Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak bentang perniagaan bab 3.4 yang bertajuk kekuatan dan kelemahan jenis pembiayaan untuk sesebuah perniagaan. Okey, kita lihat kepada sumber pembiayaan dalaman. Dia terbagi kepada dua, iaitu kekuatan dan kelemahan. Okey, kita lihat kepada kekuatan dahulu. Poin yang pertama ialah cepat dan ringkas. Sebab apa kita cakap cepat dan ringkas? Sebab ianya guna modal sendiri, duit sendirilah. Tak adanya nak pinjam duit bank ke, pinjam orang ke, tak ada. Dia hanya guna modal sendiri je. Sebab tu je cepat dan ringkas. Okey, kita beralih kepada poin yang kedua. Tidak melibatkan kos seperti faedah atas pinjaman. Okey, maksudnya kat sini contohlah saya nak buat bisnes. Untuk saya nak pinjam kepada bank. Untuk bank tu kenakan saya faedah. Mungkin faedahnya dalam 10%. Jadi saya kat situ ada rugi. Faedah ni macam charge tambahan lah untuk bank. Macam tu. Okay, kita pergi kepada kelemahan pula. Poin yang pertama ialah modal terhad. Okey, modal terhad ni maksudnya contohlah kalau saya nak kembangkan lagi bisnes saya tu kan. So saya perlukan modal lagi kan. Tapi modal saya tu tak cukup. So saya buatlah bisnes saya tu sekadar ikut modal yang saya ada je. Tak boleh kembangkan lagi. Sebab tu dia cakap modal terhad. Okey, poin yang kedua tu sukar menambah modal dalam masa yang singkat. Okay, maksudnya kat situ ialah sebabnya ialah contohlah bisnes saya ni saya keluarkan kos banyak RM5,000. Lepas tu saya nak dapatkan balik modal yang saya keluarkan tu mungkin agak lama sebab ialah RM5,000 je kan. Mungkin bisnesnya hanya kecil-kecilan. Tak ada cawangan lain. Sebab tu dia ambil masa yang agak lama. Okey, kita lihat kepada sumber pembiayaan luaran. Kita lihat kepada kekuatan dahulu. Okay, nombor satu ialah bank atau institusi kewangan. Poin yang pertama, tempoh bayaran balik pinjaman dan insurans bulanan mengikut kemampuan peminjam. Okey, dari aspek bank tu, kita boleh bayar balik loan yang kita pinjam setiap bulan tu ikut kemampuan kita. Poin yang kedua ialah jumlah peminjam boleh disesuaikan dengan keperluan semasa. Okey, maksudnya ialah jumlah loan yang kita pinjam tu ikut bisnes kita juga. Sama ada bisnes kita besar ataupun bisnes kita ni kecil-kecil ya. Nombor dua, agensi kerajaan. Poin yang pertama, memberi pinjaman kepada peniaga yang tidak mempunyai cadangan. Okey. Kelebihan kalau kita pinjam duit daripada agensi kerajaan ni, contoh macam MARA, kita nak pinjam duit tu tak payah cagar pun aset kita macam bank. Okey, poin yang kedua, jumlah peminjam boleh disesuaikan dengan keperluan semasa. Okey, maksudnya ialah jumlah pinjaman tu tengok kepada bisnes kita juga. Sama je macam bank tadi. Kita lihat, dia akan lihat kepada macam mana kita punya bisnes. Besar ataupun kecil. Dan last sekali, tidak dikenakan faedah. Maksudnya, tak ada faedah lah. Kalau macam contohnya kita pinjam RM10,000. RM10,000 lah kita kena bayar balik. Tak ada faedah macam bank tadi. Akan dikenakan cas tambahan lah. Tak ada. Okey, kalau kau nak tahu masuk cagaran tu, cagaran tu ialah contohlah kita nak dapatkan duit tau. Contoh kita akan cagar emas. Kita akan cagar emas tu kepada kedai yang tak ada cagaran. Contoh macam kedai Caga Ar-Rahman.
Kita nak cagar emas ni. Kita cagar emas kita dekat diorang, lepas tu diorang akan bagi kita duit. Nanti kita dah ada duit, kita bayar balik dekat kedai tu. So kita akan dapat balik lah emas yang kita cagar tu. Jadi kalau kita tak ada duit nak cagar emas tu, ya emas tu akan burn. Emas tu akan jadi hak milik diorang lah. Contoh. Okey. Last kali, kelemahan. Nombor satu, bank atau institusi kewangan. Poin yang pertama, memerlukan penjamin. Okey. Penjamin ni ialah orang yang bank akan cari kalau kita tak dapat dihubungi untuk bayar balik loan bank yang kita pinjam tu. Poin yang kedua, memerlukan cagaran dalam bentuk harta atau aset tetap. Okey, maksudnya cagaran tu kita pinjam, lepas tu kita jaga aset tetap kita. Contoh aset tetap kita rumah lah. Okay, so kalau kita tak dapat bayar, rumah kita tu akan kena tarik oleh bank. Okay, seterusnya lah tertakluk kepada syarat pinjaman. Okay, maksudnya ialah kita kena ikut syarat lah pinjaman tu. Kena ikut syarat setiap bank. Kalau contoh kita pinjam kat bank ni, kita kena ikutlah syarat dia apa yang dia bagi. Contoh macam kena lengkap kemurahan ke apa ke kan. Saya tak pasti sebab saya pun tak pernah pinjam bank lagi. Okey. Seterusnya ialah dikenakan faedah yang tinggi. Okey. Maksudnya contoh kita nak pinjam RM10,000. Lepas tu kita kena bayar balik dekat bank tu sebanyak RM12,000 sebab RM2,000 tu ialah faedah. Faedah dia. Okey. Seterusnya nombor 2 ialah agensi kerajaan. Poin yang pertama, persaingan yang sengit. Sebab apa dia cakap persaingan yang sengit? Sebab kalau kita nak pinjam duit daripada agensi kerajaan ni, dia tak ada faedah tau. Sebab tu orang ramai nak pinjam kat situ sebab dia tak ada faedah. So apabila dah ramai orang yang nak pinjam kat situ, jadi susah lah. Okay, poin yang seterusnya, jumlah pinjaman yang terhad. Okay, maksudnya agensi kerajaan ni dia akan tentukan berapa je yang kita boleh pinjam. Contoh bisnes kita tu kita nak pakai RM10,000, tapi dia bagi RM5,000 je. Sebab tu kita kena pinjam banyak kali, so dia akan jadi susah. Dan terakhir sekali ialah tertakluk pada terma dan syarat.